السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب اليه ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين وبشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliy al-azim amma ba' Tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang dirahmati Allah SWT Di mana sahaja tuan-tuan dan puan-puan berada InsyaAllah pada pagi ini Pagi Khamis Yang juga pagi yang barakah Pagi yang kita digalakkan Ataupun sehari yang kita digalakkan untuk berpuasa itu sunat hari Senin dan sunat hari Khamis ha? uh, dia akan mengingini Khamis ini dia akan mengingini hari Jumaat besoknya Jumaat kerana Jumaat adalah Sayyidul Ayyam maka kemuliaan hari Khamis itu kebarangkaliannya kerana dia mengiringi ataupun selepasnya ada Sayyidul Ayyam baik insyaAllah pada pagi ini saya akan menyambung perbincangan kupasan huraian berkenaan dengan hak-hak Al-Quran yang seterusnya tuan-tuan kena ulang kaji semula yang lepas-lepas berkenaan dengan hak-hak Al-Quran bermula dengan huruf T ya. tilawah, tafsir tadabbur tahakum tatbiq ha? insyaAllah pada pagi ini kita akan masuk yang seterusnya iaitu ta'zim ha, hak kita yang patut kita laksanakan terhadap Al-Quran iaitu ta'zim, apa maksud ta'zim? ta'zim maksudnya memuliakan mengagungkan menghormati Al-Quran Al-Karim kita semua sedia maklum bahawa kata-kata sesuatu, kata-kata itu dia berkait dengan Orang yang berkata kemuliaan satu kata-kata dia bergantung kepada kemuliaan orang yang berkata. Apabila seseorang yang mengucapkan kalam itu seorang yang tinggi martabatnya yang dihormati maka kata-katanya juga akan didengari, akan dihormati, akan dimuliakan dan lain-lain lagi ya. Sebab itu dalam dalam satu kata-kata sastra Arab disebut bahawa kalamul muluki mulukul kalami ha, dia kalamul muluk mulukul kalam ha, apa maksudnya kalam muluk maknanya kata-kata raja-raja ha, ucapan raja-raja dia adalah mulukul kalam dia adalah raja-raja uh, kepada kata-kata itu maknanya ketinggian kata-kata itu ah uh. uh, itu adalah berkaitan dengan hak manusia itu adalah dalam uh, aspek manusia manusiawi ya uh. keinsaniatan ha uh, manakah aspek manusia walillahil masalul ala Allah adalah lebih tinggi daripada itu ah uh. uh, jadi apabila kita memperkatakan berkenaan dengan Al-Quranul Karim maka kita sedia maklum bahawa Al-Quran itu adalah kalamullah ha, terjemahnya kata-kata Allah subhanahu wa ta'ala jadi maka apabila kita apabila Al-Quran itu dikaitkan dengan Allah maka kata-kata Allah itu juga adalah mulia maka memuliakan kata-kata Allah itu adalah memuliakan Allah Subhanahu wa taala itu sendiri. Ha. Jadi sesiapa yang hendakkan daripada Allah kemuliaan sesiapa yang hendakkan uh, keistimewaan daripada Allah Subhanahu wa taala maka dia hendaklah mengagungkan memuliakan mentakzimkan kata kitab Allah Subhanahu wa taala iaitu al-Quran Ada seorang sahabat namanya Ikrimah bin Abi Jahal anak kepada Abu Jahal Abu Jahal bapa dia bukan Islam tapi anaknya Islam Ikrimah dia seorang akhirnya dia memeluk agama Islam dan menjadi seorang sahabat yang mana akhirnya Ikrimah ini juga mati syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala kerana berperang dengan golongan-golongan murtad pada zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Jadi Ikrimah bin Abu Jahal ini apabila dia membaca mushaf, dia membaca Al-Quran dia akan mengambil mushaf itu kemudian dia akan meletakkan di mukanya mencium kemudian dia akan menangis dan dia akan mengucapkan kalam rabbi kalam rabbi kata-kata tuhanku kata-kata tuhanku baik bagaimana bentuk untuk kita mengagungkan mentakzimkan al-Quran itu dia ada beberapa bentuk ah ha? antaranya yang pertamanya apabila dibacakan al-Quran hendaklah kita mendiamkan diri kita ha? mendengar al-Quran itu dibaca ha ini adab ah ha? Jadi apabila Al-Quran dibaca sama ada dibaca eh, melalui radio ataupun melalui TV ataupun melalui speaker ataupun kita dibacakan secara live oleh Qari yang membaca Al-Quran maka naklah kita Al-Insat Insat mana kita diam dan kita mendengar bacaan Al-Quran itu sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman, auzubillahi minasyaitanir rajim. Wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Apabila dibacakan al-Quran itu, maka hendaklah kamu istima'. Maknanya kamu mendengarnya dengan fokus, dengan teliti. Wa ansitu dan hendaklah kamu diam. Mana diam tu diam untuk kita memuliakan mengagungkan al-Quran itu la anlakum turhamun semoga kamu dirahmati mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala ayat ini dalam surah al-Araf ayat 204 itu yang pertama yang kedua kita merendahkan merasakan kerendahan diri kita alikhbat maknanya kita rasakan diri kita ni rendah berbandingkan dengan kalam Allah Subhanahu Wa Taala itu apabila kita mendengar bacaan Al-Quran itu. Allah Subhanahu Wa Taala memuji orang yang merendahkan diri mereka apabila Al-Quran itu dibacakan. Antaranya firman Allah Subhanahu Wa Taala: "Awwalillah mina syaitanir rajim." Wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma Ya Allah SWT menceritakan sifat-sifat orang mukmin. Apabila mereka mendengar apa yang diturunkan kepada Rasul, iaitu kepada Rasulullah SAW, Nabi Muhammad SAW, tara ayunahum tafidhu min kamu akan melihat mata mereka mengalirkan air mata maknanya dalam keadaan uh, mereka rasa um, biasanya kalau orang menangis ni orang yang sedih eh maknanya mereka rasakan kerendahan hati mereka menyebabkan air mata mengalir daripada mata mereka Mimma arufu minal haq disebabkan mereka mengenali, memahami sesuatu daripada kebenaran itu. Ha, itu orang mu'min. Ha? Jadi sebab itu kita apabila kita baca Al-Quran, antara adabnya ialah, ialah kita naklah mengalirkan air mata. Eh? Ha? Ataupun kita buat-buat ha, buat buat nangis. Eh? Ha? Ini waktu kita baca biasalah ha? dalam kita baca bukan di luar waktu salat. Ha? Kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman Inna ma yu'minu biayatina allaziina idza dhukiru biha kharru sujudaw wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbiru Inna ma yu'minu biayatina allazi hani yasanya ha, seseorang yang beriman dengan ayat-ayat kami ini menunjukkan bagaimana sifat orang mukmin itu ha. apabila mereka disebut dengannya iaitu apabila mereka dibacakan ayat-ayat al-Quran itu kharru mereka menundukkan diri mereka sujud dan sujud wa ha? sabbihu bihamdi rabbih wa sabbahu bihamdi rabbihim dan mereka mengucapkan tasbih kepada tuhan mereka wahum la yastakbirun dan mereka tidak menyombong diri ha? mereka tidak meninggikan diri mereka ha, itu sifat orang mukmin dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri pernah satu ketika baginda bersama dengan Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Kata Rasulullah kepada Abdullah, "Iqra' alayya." Bacalah Al-Quran kepadaku wahai Abdullah. Kata Abdullah bin Mas'ud, "Aqra'u alayka wa alayka unzila." Adakah aku nak aku patut baca Al-Quran kepada Tuhan sedangkan Al-Quran itu diturunkan kepada Tuhan ha? apa kata Nabi SAW inni uhibbu an asma'ahu min ghairi aku suka aku seronok apabila aku dapat mendengar Al-Quran ini daripada orang selain daripada aku ha? daripada orang lain maka kata Ibn Masud faqara'tu alaihi min awali suratin nisa' ila qawlihi faqaifa iza jikna min kulli ummatin bi syahidin wa jikna bika ala ha'ulai syahidah ha? maknanya permulaan surah nisa' sehingga ayat 41 daripada surah nisa' ha? apabila sampai kepada ayat faqaifa iza jikna min kulli ummatin bi syahidin dan bagaimana apabila kami telah mendatangkan pada setiap umat itu dengan seorang saksi dan wajibna dan kami datangkan kepada engkau ala ha kami datangkan engkau kepada mereka syahid dan sebagai seorang saksi maknanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga merupakan seorang saksi yang akan ditanya di, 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 di hadapan Allah Subhanahu wa taala kelak Maka apabila sampai ayat ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menangis, mengalirkan air mata, meneteskan air mata. Menunjukkan ayat ini betapa besarnya di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga Rasulullah mengalirkan air mata. Ini menunjukkan satu ayat ini menunjukkan kepada tanggungjawab Nabi yang baginda akan menjadi saksi kepada umatnya pada hari kiamat kelak. Jadi baginda menangis. Pada ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang kegeringan, sakit sebelum baginda menemui Allah Subhanahu wa taala. Waktu itu datang Aisyah kepada baginda. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan berkata kepada Aisyah, "Muru Aba Bakrin falyusalli bin-nas." Perintah perintahkanlah sampaikanlah kepada orang ramai supaya mereka me, me, menaikkan ataupun mereka meminta Saidina Abu Bakar menjadi imam ha, sebagai imam kepada orang ramai pada waktu itu. Maka kata Aisyah, qalat Aisyah, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inna Abu Bakrin, sungguhnya Abu Bakar, ini bapa bapa Aisyah lah. Rajulun raqiqun, seorang lelaki yang yang lembut hati. Ha. Iza qara'al Qur'ana Apabila beliau membaca Al-Quran la yamliku dam'ahu dia tak dapat nak mengawal air mata dia menunjukkan Sadina Abu Bakar radhiyallahu anhu ni seorang yang apabila dia baca Al-Quran dia mesti mesti mengalir air mata mesti menangis ha, itu para sahabat ha? Ha, itu menunjukkan bentuk bagaimana mereka melihat Al-Quran itu suatu yang sangat agung jadi apabila mereka membaca Al-Quran mereka rasa diri mereka rendah Ha, mereka merendahkan diri mereka dan merasakan kebesaran Al-Quran itu sendiri. Dan Al-Quran ini hebat. Dalam Al-Quran, dalam surah Al-Hashar ayat 21, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman: "Lau anzalna hada Al-Quran ala jabalin la raaitahu khashiyam mutasaddiyam min khashiyatillah." Kalaulah kami menurunkan Al-Quran itu di atas sebuah gunung yang besar la ra'aitahu pasti kamu akan melihat gunung itu khasyian tunduk mutasaddian terpecah min khasyatillah lantaran takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala menunjukkan al-Quran hebat Al Quran kalau diturunkan Allah buat perumpamaan kalau diturunkan di atas sebuah gunung yang kental yang dia kata gunung biasanya gunung ni gunung berbatu eh granit gunung itu boleh pecah ha menunjukkan kehebatan al-Quran ini ya. jadi al-Quran ini bila dia, dia dia diterima oleh hati manusia kalau hati itu hati yang orang yang beriman maka hati itu dia akan memberi, memberi kesan yang besar kepada diri mereka jadi kalau hati itu keras sangat Maka tak ada apa-apa uh, faedah daripada Al-Quran itu pada mereka. Tapi, bukit, kalau Al-Quran itu diturunkan, bukit itu dia akan tunduk, dia akan pecah. Ha, menunjukkan bahawa makhluk-makhluk uh, Allah SWT ini, mereka sangat-sangat memuliakan Al-Quran. takut kepada Al-Quran itu sebagai kalam Allah SWT berbeza dengan manusia. Syir pun hati keras tak dapat terima akuan. Ya. Yeah. Hati dia keras lagi daripada menunjukkan bunuh. manusia tu terlalu ter, terlalu teruk, lebih teruk daripada makhluk makhluk Maki Allah Subhanahu. Ya, betul. Kan? Yeah. Mm. Itu perumpamannya. Dia Allah Subhanahu Wa Taala sebut watilkal amsalu watilkal amsalu nadribaha. Demikianlah perumpamaan yang kami umpamakannya kepada kamu linnas kepada manusia la'allahum yatafakkarun semoga kamu berfikir. Ha, maknanya, manusia itu, dia kena buat perubahan diri dia sendilah. Ha, kalau dia menerima Al-Quran, dia mendengar Al-Quran, maka dia sepatutnya, dia kena merubah diri dia. Ha. Baik. Kemudian, bentuk yang lain, kita nak memuliakan Al-Quran itu ialah, La yamasuhu illa tahirun makna tidak menyentuh Al-Quran itu melainkan orang itu bersih jadi dalam perbahasan kitab-kitab fukaha bila sebut Tahirun itu dia bersih kita ada dua hadas iaitu hadas kecil dan hadas besar hadas kecil itu disebabkan kita batal ismaya dengan contohnya keluar angin keluar daripada salah satu daripada apa nama apa lubang kubur dan dubur kita menyentuh perempuan kita ha, tidur ha, dan sebagainya itu di, dikira hadas kecil jadi hadas kecil itu untuk kita sucikan daripada hadas kecil itu ialah dengan kita beruduk ha, kita mengambil uduk kalau hadas besar ha, contohnya orang itu berjanabah berjunub ha, wanita yang suci daripada haid dan nifas maksudnya ha, suami isteri yang baru melakukan uh, hubungan hubungan uh, itu dikira janabah uh, orang yang berhadas besar orang yang berhadas besar tu dia kena mandi wajib uh, dia kena mandi wajib mandi seluruh badan jadi setiap orang yang hendak menyentuh al-Quran mestilah bersih maknanya kalau orang itu berhadas kecil dia hendaklah berwuduk kalau dia hadas besar dia hendaklah mandi dan beruduk uh, baru dia boleh menyentuh al-Quran Ha, dia berbeza dengan kitab-kitab lain Ataupun buku-buku biasa Dia boleh pegang tanpa kita bersih Tapi Al-Quran Dia hendaklah ha, disentuh Ataupun dibawa dalam keadaan kita bersih ha, Itu nak menyentuh Al-Quran ha, Sebab itu kita dalam mazhab Al-Imam Al-Shafi'i Rahimullah Ta'ala ha, Seseorang yang hendak menyentuh Al-Quran Dia hendaklah beruduk Ha kalau dia bahas sekecil wajib ah ha? maknanya bukan sunat tapi hukumnya adalah wajib. Jadi antara ulama-ulama dahulu fatwa ulama-ulama dahulu mengatakan bahawa kita tidak boleh membawa al-Quran itu ke negara-negara yang dihuni oleh orang-orang kafir harbi, orang yang memerangi Islam. Sebab apa? Takut-takut bila kita bawa al-Quran itu ke tempat mereka maka mereka mengambilnya dan menghinakan al-Quran. Kita tengoklah macam sekarang ni pun orang memijak-mijak al-Quran. Sebab mereka tak percaya al-Quran, mereka pijak al-Quran. Mereka tak menghormati al-Quran, mereka pijak al-Quran. Sebab itu itu antara sebab kenapa ulama-ulama dahulu memberi fatwa tidak boleh membawa mushaf ke negara-negara yang bukan Islam. Ha. Jadi ada sebabnya iaitu untuk kita menjaga kehormatan al-Quran itu sendiri, ya. Baik, itu adalah ha, hak, iaitu hak memuliakan Al-Quran. Begitu juga kita tak boleh meletakkan Al-Quran di bawah, di, di lantai, kita duduk atas Al-Quran. Ha, kemudian apabila Al-Quran itu rosak, ha, terkoyak sebagainya, dia perlu dilupuskan dengan cara syar'i. Ha, dia bukan uh, uh, boleh kita buang, itu lantun sampah tak boleh, ha, dia kena dibakar, kemudian ditanam ataupun dialirkan. Di di sungai yang mengalir ataupun di dalam lautan itu bagaimana kita nak memuliakan kehormatan Al-Quran Ustaz nak tanya, Yayasan Institut ada buat uh, servis untuk lupuskan Al-Quran lama tak? Ya, yeah. sebab bila kita ada Nasrul Quran yang mencetak Al-Quran kita juga syarat, ha? KDM meletakkan syarat kita hendaklah ada tempat perusahaan Al-Quran jadi tempat perusahaan Al-Quran kita terletak di Riak Restu Kuang Jalan Setia 3 di reels tu jadi siapa yang nak melupuskanlah Al-Quran boleh hantar di sana kita ambil sedikit servis khidmat untuk nak bakar dan nak melupuskan itu dengan kos 1 kilo lima 5 ah ha, jadi boleh nak hantar Al Quran di sana jadi saya rasa cukup seketika ini untuk pagi ini semoga kita dapat manfaat bersama saya dan juga tuan-tuan yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala Aku lu li lihada astaghfirullah li wa li sairil lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat bi rahmatika ya rahman rahimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pani kita kita kepada segmen menyalin al-Quran. Sekian wallahu taala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal musalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Qala rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Rabbi zilini aima, wa fahma Allahumma yasir wa la tu'asir wa rabbi tamim bi khair Allahumma yasir wa la tu'asir wa rabbi tamim bi khair Allahumma yasir wa la tu'asir wa rabbi tamim bi khair Amma ba'duh InsyaAllah kita bertemu lagi pada sesi Sesi menyalin Al-Quran uh, InsyaAllah uh, kita akan uh, me meneruskan lagi menyalin dan kita akan berterusan sebenarnya menyalin Al-Quran ah ni tak berkesudahan tak berkesudahan terima kasih kepada yang dah tengok video kita sebelum ni yang yang ada yang nak cuba, yang ada buku kita boleh cuba, yang ada buku kita ni kita menggunakan buku Musa Nasah Keluar Raya Sarastu dan kita menyalin mengikut buku ni kita mula buku surat 1 surah Yasin dan insyaAllah kita akan tamat kita tujuan kita uh, uh, sesi menyalin Al-Quran ni adalah untuk menggalakkan ataupun untuk membudayakan balik uh, menyalin Al-Quran bukan menyalin Al-Quran lah maknanya di zaman yang serba maju ni semua kita dah ke arah digital jadi kita kita kurang sangat kita menulis bahkan uh, saya sendiri pun kalau saya tak buat tulisan khat kalau saya tak menyalin Al-Quran rasanya kita dah dah tak ada dah trend kalau dulu kita pergi kuliah kita kelas kita ada buku nota dan saya rasa sekarang ni diary pun dah tak laku dah orang tak beli dah diary ha, kalau pergi tengok di bookstore di di kedai-kedai tu banyak orang jual diary so diary pun orang so maknanya betapa kurangnya betapa apa nama betapa budaya menulis ni dah kurang dah ha, so tujuan kita selain kita nak kan barakah selain kita nakkan Uh, rahmat dan uh, dan juga kita nakkan a uh, mukjizat al-Quran ni kita nak budaya membudayakan juga uh, membudayakan juga men menyalin ataupun menulis. Uh, sebelum kita mula mula menyalin sebelum kita sambung surah yasin ni ada ada dua cerita. Ha uh, ada dua cerita saya nak kongsikan. Ha uh, boleh eh? Boleh kameramen kita. Boleh. boleh Okey. A uh, Sebenarnya cerita ni uh, kisah benar, kisah benar. Uh, satu cerita yang pernah di, di, diceritakan uh, di dalam ceramah kalau siapa yang selalu follow Ustaz Syamsuri, Ustaz Syamsuri Ahmad dia pernah cerita kisah ni. Dan satu lagi kisah yang mana kita tim ya tu pernah ke luar negara berdakwah membudayakan al-Quran banyak cerita-cerita menarik ha, so saya saya nak cerita lebih uh, salah satu benda-benda yang menarik yang yang mana kita boleh kongsikan betapa pentingnya kita membudayakan balik uh, menyalin uh, dan juga uh, kita kita relitkan balik macam mana zaman zaman Rasulullah dulu bila sahabat-sahabat dapat wahyu daripada Nabi Uh, yang nabi terima daripada malaikat jibril Alaihissalam, uh, nabi SAW alaihi wasallam bacakan balik kepada sahabat-sahabat sahabat menyalin so budaya yang sangat baik yang sangat istimewa yang kita patut uh, berterusan sampai sekarang okey cerita yang pertama kisah yang pertama yang yang uh, berlaku saya rasa dalam 2 3 tahun yang lepaslah uh, baru je Berlaku di Pulau Pinang di utara tanah uh, Utara tanah air kisah ni uh, yang diceritakan oleh Ustaz Syamsuri di ceramah beliau uh, memang uh, nama dia kalau tak silap uh, tuan Haji Ramli uh, nama dia tuan Haji Ramli tuan Haji Ramli ni antara antara orang cakap ahli ataupun kuliah Ustaz Syamsuri lah ke mana Ustaz Syamsuri pergi ceramah dia akan ikut dan uh, di dan pada satu hari ketika Ustaz Syamsuri tengah mengajar dia perpasan Haji Ramli ni tak ada ketika kuliah dia, dia tak, dah tak ada so dia tanyakan kepada Korea rupanya Haji Ramli ni dah meninggal dah meninggal Inalillah dah meninggal so dia rasa macam dia rasa macam dia nak tahu lebih lanjut apa semua so dia pergi ziarah uh, dia pergi ziarah uh, keluarga Allah Yang Rahman Haji Ramli ni lah okay. yang menariknya ataupun benda-benda ni Haji Ramli ni sebenarnya orang biasa orang biasa orang yang uh, dia ni dia buat sawah dia tanam kalau di utara Pulau Pinang Kedah ni terkenal lah dengan uh, orang buat sawah padi saya pun orang Kedah memang hidup kecil-kecil dulu memang selalu lah main dekat sawah padi tu ha, okay. Haji Ramli ni buat sawah padi menanam padi sampai ke akhir hayat dia So dia antara yang anak-anak dia berjaya, anak-anak dia sampai ke Menara Gading. So orang tanya dekat Tuan Haji ni, Haji ni anak-anak dah berjaya anak-anak tak bagi duit ke sampai Haji kena kena usahakan lagi sawah ni Haji, uh, tak apa kalau boleh rehat lah so anak-anak dah bagi duit semua satu benda yang Haji ni cakap yang Haji ni cakap saya buat sawah padi ni bukannya saya tak ada duit saya buat sawah padi saya buat sawah ni ni sebab saya tak nak pahala zakat saya ni terputus Allahu akbar masyaallah tabarakallah. So dia, bila dia tak buat sawah, so dia tak boleh nak bagi zakat. Ha, dan dia bila dia boleh bersawah sampai kaya dan dia tak nak pahala zakat ni bila dia tak buat sawah, pahala dia dah tak boleh buat. Zakat so tak ada pahala dia. So uh, itu antara benda yang menarik tentang Haji Ramli ni bila dia bila dia bagi tahu macam tu Uh, dan dikhabarkan Haji Ali ni meninggal meninggal dunia ketika dia solat terawih di bulan puasa Di tengah solat terawih Kalau tak silap, kisah ni pun dah pernah diviralkan 2-3 tahun lepas uh, yeah. Dia di, di, dia meninggal ketika solat So kalau orang meninggal ketika solat ni Masya Allah, Allah, kan Kita tahulah dia punya amalan dia apa semua So orang nak tahu tentang tentang Haji Ramli ni Orang tanya keluarga dia, apa amalan dia di sebalik yang Uh, dia dia berterusan nak buat sawah padi dan dia berterusan nak nakkan pahala zakat tu walaupun anak-anak dah bagi duit pun semua dia tetap nak meneruskan sawah bukan sebab dia tak ada duit tapi sebab dia nak meneruskan uh, pahala ber, menunaikan zakat tu so antara lain ant, uh, keluarga dia cakap tak ada tak ada benda yang pelik tak ada benda yang pelik cuma dia ni istiqomah setiap hari setiap selepas uh, solat dia tak pernah tinggal baca Al-Quran uh, dia tak pernah tinggal baca Al-Quran walaupun dia sibuk macam mana pun satu satu uh, selepas uh, solat sekurang-kurangnya satu muka surat dia, dia akan baca Al-Quran so uh, apa yang menyebabkan uh, dia orang cakap uh, diangkatkan darjat dia sampai mulia segini ni dia tak pernah tinggal Al-Quran dia tak pernah tinggal baca Al-Quran dan ketika dia meninggal uh, tak tahu uh, yang diceritakan oleh Ustaz Syamsuri ni tak tahu mana datang manusia ketika itu daripada uh, dikatakan daripada masjid selepas solat jenazah tu sampai ke kubur jenazah dia tak ada orang bawa jenazah dia bergerak sendiri bayangkan betapa ramainya orang datang menghadiri uh, majlis uh, perkubu, apa kebumikan dia tu maknanya jenazah ni tu hanya berjalan di atas atas bahu orang je atas kepala orang so kisah yang satu kisah tentang Haji Ramli maknanya uh, dia tak pernah tinggal Al-Quran uh, so salah satu apa yang kita buat usaha untuk menyalin ni juga adalah supaya kita dekat dengan Al-Quran bila kita menyalin kita akan baca kita akan kita akan uh, dekat dan kita akan rasa macam kita menikmati dan kita jatuh cinta saya suka guna bahasa kan Tujuan kita menyalin Al-Quran ni untuk kita jatuh cinta pada Al-Quran, ayat-ayat dia, huruf-huruf dia, keindahan dia, kecantikan dia dan dia akan dekat dengan kita dan kita tak akan tinggalkan dia. Ha, itu kisah yang pertama. Okey. Okey. ah Ye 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 ye. Dia macam betul. Dia uh, masa masa bercinta dulu itulah betul-betul. Dia sekarang ni Kalau orang sekarang ni pun Saya rasa lah Sebab Saya rasa lah Saya dulu pun pernah juga alami zaman bercinta dulu Memang uh, Saya buat Buat nota Kita orang dulu sekolah agama kan So laki sebelah di Ada dinding perempuan sebelah So apa yang kita buat tulis-tulis baling sebelah. Ha, saya dulu kecil, uh, masa sekolah dulu bila tulis cuma unitnya saya, saya buat tulis khat sikit. Ha, sekarang baling ke sebelah. Ha, dan biasanya adalah yang respon yang patah balik surat tu. Ha, so tu lah di sama sekarang orang cinta semua WhatsApp, video call apa semua. Dia tak cuba yang yang tengah bercinta ni kan, cuba semarakkan balik surat-surat cinta kan. Dia satu surat surat cinta, lagi satu kita tengok kalau musim raya, kad-kad raya tu. Dia lain. Zaman-zaman uh, kat raya dulu Tulis selamat hari raya apa, Kita post kan Ataupun kita selalu beli suat khabar Salam perantauan Daripada kawan-kawan kita di luar negara Di overseas sana Dia hantar surat Selamat orang apa Ucap selamat hari raya Ui lain Kita baca Kita simpan dia Itu uh, antara benda-benda yang Kenapa perlunya lagi apa, uh, Budayakan balik penyalinan ni Okey uh, Boleh eh Satu-satu cerita lagi boleh? Boleh Boleh, boleh ni eh Satu cerita boleh. lagi eh Okey satu cerita lagi pengalaman uh, pengalaman a uh, YSRS tu sedia uh, mungkin uh, sedia maklum uh, YSRS tu ni memang bukan hanya di dalam negara bahkan di luar negara pun uh, terlibat berdakwah men menyemarakkan menyebarkan ataupun uh, buat kata lain uh, membudayakan al-Quran ni dah ke seluruh pelosok pelosok uh, dunia dah. Dan uh, antara pengalaman menarik bila YSRS tu terlibat uh, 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 buat pameran ataupun buat program di uh, di South Africa. Uh, eh, Nigeria South Africa eh? Okay. Nigeria kan? Uh, di Africa, South Africa, Africa South Africa, South Africa lah. Yeah. <laughs> di Africa, di Ni, di Nigeria. Dahlah di Nigeria bila yang menonton ni tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah yang menonton ni bila dengar Nigeria ni pun dah tahu dah kan macam mana suasana so negara. Ni. Ini dah lah pergi buat pameran di Nigeria di di daerah yang yang orang cakap di daerah yang pendalaman tu. Aa, di wilayah Bauchi. Bauchi ada lagi satu kampung pendalaman. so masa buat pameran kat sana pengalaman ah yang tim Yasaristo ni dapat melawat pergi tengok sekolah-sekolah tahfiz di sana sekolah-sekolah agama -sekolah sana bayangkanlah uh, bila kita dapat tengok suasana sekolah kat sana dengan kita ya Allah kita kita rasa bersyukurlah sangat sebabnya sekolah dia bukan apa yang kita gambarkan macam sekolah kita kat sini sekolah dia hanya dinding hanya dinding saja uh, tanah uh, masih lagi duduk dekat itu pun dinding pun dipakai pakai ada yang pakai tai lembu tampal-tampal ada yang pakai tanah di uli-uli tu ditampal dia satu satu sekolah satu kelas satu sekolah satu kelas kita satu satu murid satu Quran ha kita kat sini dia satu kelas satu Quran bayangkan satu kelas satu Quran so Al-Quran dia kita pun ada buat balik Al-Quran dia Al-Quran dia bukan macam kita ni di binding cantik Al-Quran dia tak di binding kan so muka surat dia ni memang dipisahkan tujuan dia setiap pelajar yang yang nak kena menghafal Al Quran tu dibagi seorang so, satu like ha, kepada contoh Muhammad satu like Ali satu like bila dia bagi satu so pelajar-pelajar tu kena menyalin muka surat tu di atas kayu dia ada dipanggil dia kayu dia ada dakwat dakwat pun dia orang buat sendiri kita dakwat pun beli dia orang dakwat buat sendiri ha dakwat ni dia katanya diambil daripada kalau dia malam-malam dia pasang api dia punya asap bekas jelaga ha jelaga tu dia ambil, dimasukkan, dibancuh di dakwat, itulah alat tulis dakwat yang digunakan, pen dia pun dia menggunakan pen buluh, aa, dia di sana pun dia ada buluh dia juga yang special macam kita bertarsam ni so, aa, pelajar tu kena menyalin muka surat yang dia dapat tu, aa, dia disalin bila dia dah salin, muka surat tu akan diberi kepada pelajar lain so, aa, setiap muka surat tu akan terima, salin dan bagi pelajar lain, dan bila dia dah salin dia kena hafal muka surat tu bila dia dah hafal dia kena padam dan dia nak kena salin muka surat lain so maknanya bayangkan kalau kita bila kita hafal Al-Quran bila kita lupa kita boleh balik kita boleh lagi selak muka surat yang kita lupa tu kita hafal balik bayangkan dia orang ni bila dia dah hafal dia kena padam muka surat tu so kalau dia lupa dia kena tunggu balik muka surat yang tu apa dia punya cue tu sampai ke dia balik ha, bayangkanlah macam mana susahnya dia orang dekat sana menghafal Al-Quran Tapi kita semua sedia maklum Sekarang ni negara-negara macam tu yang susah macam tu Menghasilkan para-para uh, penghafaz, para-para hufaz yang hebat-hebat Dan tulisan-tulisan dia pun hebat So secara tak langsung dia orang memudayakan balik uh, menyalin Al-Quran uh, Dan bila kita tanya pelajar-pelajar ni bila, Rupanya bila dia menghafal dengan teknik dia menyalin ni dia lagi... Dia cakap... Uh, cara hafazan tu lagi... Lagi lekat. Lagi kuat daripada kita hafal biasa ni. Uh, macam kita hafal ni. Kita baca Yasi, Waqar, tu. So, bila kita lupa, kita buka balik. Dia tak boleh lupa dah. Uh, dia tak boleh lupa dah. Itu antara kisah-kisah yang menarik. Yang kita tengok. Uh, apa nama? Uh, kenapa pentingnya... Budayakan balik. Tambah pula di zaman-zaman yang serba canggih ni. Dengan alat dengan serba digital ni kita kena lagi membudayakan balik menyalin Al-Quran ni dan kalau kalau kita kita baca Al-Quran pun kita boleh rasa dia punya nikmat dia keindahan tulisan tu sebab Al-Quran Al-Quran yang kita baca ni semua disalin tangan ah uh, al-Quran yang dikeluarkan di SRS2 ataupun di ya, kalau kita beli daripada Madinah daripada Mekah ataupun daripada mana-mana negara semuanya al-Quran boleh katakan al-Quran yang bercetak yang di atas uh, yang dibukukan yang bercetak macam ni semuanya uh, teks al-Quran tu di setiap tangan uh, uh, semua negara uh, semua negara ada teks Al-Quran dia sendiri yang disalin tangan ha, sebutlah mana-mana negara pun Turki, Turki ada tulisan ni Indonesia pun ada tulisan Al-Quran dia sendiri salin tangan, aa, salin tangan kecuali kalau kata yang di phone aa, yang di kalau yang di smartphone uh, tu ada yang Al-Quran teks Al-Quran tu yang di yang yang dia pakai phone aa, tapi yang Quran yang buku semuanya disalin aa, salin tangan itu antara kelebihan dan insyaAllah uh, mudah-mudahan kita terus menerus membudayakan balik dan saya rasa penonton-penonton semua boleh cuba boleh cuba uh, saya dah bagi tahu pada sesi yang lepas hanya macam mana kita nak dapat tulisan yang cantik hanya tiga cara saja pertama kita tengok tulisan Al-Quran ataupun tengok huruf-huruf perkataan yang kita nak salin tu yang kedua kita tengok teknik dia itu ha, penting itu selalu itu yang kita dia selalu ni kita buat video menyalin ni supaya uh, kita nampak ataupun kita boleh belajar macam mana teknik yang nak menjalin dan aa, yang ketiga adalah buat latihan. Itu je tiga benda ni insyaallah dapat mengekalkan ataupun dapat menulis dengan nyentik. Mana tahu bila kita semua belajar nanti kita boleh menghasilkan al-Quran tulisan kita sendiri ke ataupun tak semesti satu al-Quran huruf-huruf surah-surah tertentu yang kita boleh salin contoh. Contoh hari Jumaat Uh, malam jumaat kita baca yasin kan ha, kita baca yasin mana tahu kita, yasin yang kita baca malam jumaat tu kita boleh salin sendiri kita boleh baca seisi keluarga kita ya. dan bila orang baca teks kita yang kita salin mudah-mudahan pahala tu berpanjangan sampai ke kita ataupun ketika solat subuh hari jumaat kita selalu baca surah sejadah dan surah al isan kita boleh tak tulis cantik-cantik kita letakkan di ruang solat kita kita boleh baca ha, sebab sekarang ni pun PKP kan kita nak pergi surau masjid pun susah ha, so kita boleh memanfaatkan uh, gunakan uh, kemahiran kita dan insyaAllah benda tu berterusan dan berpanjangan ok so insyaAllah hari ni kita akan sambung uh, surah Yasin masih lagi surah Yasin kita akan sambung pada ayat yang ke-10 dan untuk sesi kali ni saya nak bagi tahu macam mana kita nak jatuh cinta dengan tulisan kita tu uh, walaupun kita tulis tak cantik lah tapi tapi kita cuba buat yang terbaik adalah kita baca apa nama teks kita ni tulisan kita tu dan kita baca dia punya terjemahan dia supaya dia dapat lagi dia punya feel kita menulis tu ok so uh, ayat 10 bismillahirrahmanirrahim kalau penonton-penonton semua nak ikut pun boleh uh, awazubillah masyaratan bismillahirrahmanirrahim ayat 10 yang kita nak salin pada sesi ni ialah innamatunziru manittaba'az zikra wa khasyiyar rahman ni ayat 11 eh. Ah oh, ayat 10. Ayat ah, 10. Wa sawaun. Okey maaf. Okey ayat 10 eh. Wa sawaun 'alaihim an zartahum am lam tuzirhum la yu'minun. Maksud dia ayat yang kita nak tulis ni dan dengan sebab itu sama, dengan sebab itu sama sahaja kepada mereka engkau memberi peringat engkau memberi peringatan atau engkau tidak memberi peringatan kepadanya mereka tetap tidak akan beriman. So ayat ni kalau kita kalau kita tengok maksud dia dia berkait rapat dengan ayat yang sebelum tu. Ha, ayat yang sebelum tu. Dia sebenarnya kalau kita tulis kita baca terjemahan ni kadang-kadang bila kita menghayati penuh kadang-kadang kita rasa sampai macam meremang kat bulu roma tu. Ha, pernah juga orang tanya Syekh Osman Taha ketika dia menyalin al-Quran pengalaman dia dia cakap ketika dia menyalin Quran bila sampai ayat-ayat yang ceritakan tentang azab kubur api neraka yang dahsyat badan dia menggigil tangan dia menggigil sampai dia tak boleh nak tulis uh, sebab dia, dia menyalin itu dengan penuh uh, apa penghayatan sampai dia rasa macam tak boleh nak teruskan uh, tulisan tu sebab tak sanggup tak sanggup macam Muhammad cakap tadi lah kita tulis ayat cinta kan kita tulis suat cinta kan ha, uh, so, kita tulis tu dengan penuh penuh perasaan kan sayang uh, sayang tu pun lain bukannya macam kita tulis sayang biasa kan. Ha so itulah yang Syekh Osman Taha cerita tentang pengalaman dia menjadi Quran. Itu pasal azab Kubur Mu'min. Kalau dia cakap pula kalau dia tulis sampai sampai ayat yang menceritakan tentang uh, nekmat syurga. Ah uh, terdapat uh, syurga yang ada sungai mengalir, buah-buahan dia cakap bila dia menyalin ayat tentang ayat syurga, dia rasa macam dia nak lama menyalin ayat tu. Oh, ya yeah. supaya dia, dia nak menikmati lagi itu baru salin ayat syurga bayangkanlah macam mana syurga syurga kan itu antara antara benda macam mana kita nak serapkan uh, kita nak, uh, kita, nak uh, kita nak apa kita nak membudayakan kita nak jat, bagi jatuh cinta jat, uh, minat kepada uh, menyalin al-Quran ni okey so insyaallah uh, boleh tengok ayat uh, boleh tengok ayat 10 okey wasawaun boleh tengok eh okey mamin boleh bismillahirrahmanirrahim wasawaun huruf waw okey kalau tengok huruf waw ni pen saya menegak pusing buat satu bulatan okey ni huruf waw ni ekor waw hujung ekor waw ni lukis Lukis guna hujung pen. Ha. Ha, okay. Sin. Sin ada tiga gigi. Wow. Wow yang petang, wow yang disambung dengan wow tunggal berbeza bentuk dia. Bentuk kepala dia. Ni ekor dia sama. Wasawaun ada alif. Ada alif. Ha. sebab apa penting kita belajar menjalin al-Quran dan kita tengok antaranya kita tengok huruf hamzah ni. Okey, ha. Dalam Al-Quran a uh, resam Osmani hamzah ni diletakkan selepas uh, selepas alif Itu uh, tu penting eh sebab tu kata kita tak boleh suka-suka hati kita nak letak hamzah ni di atas alif ataupun nak letak hamzah ni di sebelum alif ke uh, tak boleh. kita kena ikut sebijik macam mana dalam Al-Quran waw baris atas sin baris atas Wow lagi baris atas dan Alif ada tanda mat, ha, tanda mat harakat hakekat. Nak tahu mat apa ni boleh dapatkan Al Quran Mufid dalam Al Quran Mufid. Kloraisers tu kita cerita detail bentuk-bentuk mat ni di belakang Quran kita tu. Dan domatain tanwin. Ha, okay, tanwin ni ada dua bentuk. Bentuk yang saya buat ni ialah bentuk yang tak dengung Wasawa'un alaihim So sebenarnya setiap bentuk tu sebenarnya ada fungsi dia Kenapa bentuk dia macam ni Kalau bentuk yang dengung macam lain pula So kalau kita baca Quran Kita tengok bentuk tanwin macam ni kita boleh tahu dah Ini bacaan dia tak dengung ha. Okay Wasawa'un alaihim Alaihim Ain Okay Ain antara huruf yang Yang susah nak dibuat ha, ni kepala dia kena lukis Okay, leher dia nah, ha, sambung lam ya naikkan sikit dan buatkan huruf ya. Ha Dan huruf mim. Okey, ni eko mim. Okay. Alaihim ain baris atas. Lam baris atas. Ya tanda mati, ada baris tak? Ah, okey ada baris. Ha. Sebab kadang-kadang ya dalam Quran ada yang tak ada baris. Mim pun ada baris, baris mati. Okey, wasawaun alaihim. A Anzartahum. Okey, ini hamzah dia di depan pula. Ha. alif nun Zal o okey uh. Wasawaun kenapa kenapa alif ni uh, bagus soalan tu min kenapa alif ni eh kenapa ham, kena letak hamzah belakang alif kan betul kan dan ini kenapa pula hamzah sebelum alif okey bagus soalan tu tu penting uh, antara ilmu yang kita dapat bila kita menyalin al-Quran bila kita baca wasawaun alaihim okey sebenarnya alif ni bukan untuk hamzah alif ni untuk panjangkan waw ni sebab tu sebab tu tanda mat ni mat 6 mat ni dibaca 6 harakat ni dia diletakkan di atas alif. Ha, sebab wasawun ah ha, sebab ha, kalau hamzah ni di atas alif bermakna Hamz, uh, alif ni untuk hamzah. Tapi sekarang ni alif ni untuk waw untuk panjangkan waw. Okey. Dan ini pula kenapa alif sebelum eh ha, kenapa hamzah sebelum alif kan okey kalau perasan dia ada dua hamzah dekat sini satu hamzah ni ada baris satu lagi ada hamzah ni dekat sini ha so ada dua hamzah kita tahu dalam al-Quran hamzah huruf uh, alif dia kena ada hamzah dekat atas dia eh dekat dekat dia baru dia berfungsi kalau dia tak ada hamzah alif saja dia tak berfungsi ha ni macam ni macam was-was ni uh, alif ni tak tak berfungsi dia hanya digunakan untuk baca panjang saja uh, so banyak ilmu yang kita dapat antaranya kalau kita belajar ni kita boleh tahu lagi macam mana kenapa apa dotur Quran kan tanda-tanda di dalam Al-Quran dan apa beza kenapa tanda-tanda uh, resam Osmani ni inilah dia hamzah ni sebenarnya hamzah ada ada baris dia kena bunyi a uh, anzar satu lagi hamzah diletakkan alif di atas sebabnya dan kenapa ada alif Dan inilah dia uh, Resam Osmani Sebab resam Osmani ni Kita kena tahu Bentuk-bentuk dia Dan Benda ni Benda ni yang memang orang, uh, Yang memang daripada Al-Quran ni Sebab tu Al-Quran ni Kita belajar dia Kita baca dia Bersanat ha, Sebab tujuan bersanat ni adalah Benda yang Benda yang uh, Yang memang Turun-temurun dia macam tu Bentuk dia ha, Turun-temurun so Itulah Ya, ya. Yeah, Betul Fikir so, Yeah. tak boleh dua-dua ada alif dan hamzah. Hmm. Okey, satu lagi min kita tengok. Uh, Anzartahum. A uh, an kenapa nun ni tak ada bar tak ada apa? Tak ada tanda mati pula? Sebab sebab memang Al-Quran ni the, resam Osmani ni dibuat macam tu. Hmm. Ha, dibuat macam tu. Dan dan kita kena ikut benda-benda tu. Contohlah macam Yasin kan. Kenapa Yasin tak baca baris, baca huruf kalau kalau baca baris baca ya sa atau balik kan? Ha, tapi kenapa yasin ataupun huruf-huruf muqatta'ah dalam al-Quran ni dibaca huruf sebab sebab memang turun temurun al-Quran tu macam tu dan sama juga orang tanya apa maksud yasin apa maksud huruf-huruf muqatta'ah -huruf ni tak tahu wallahu alam hanya ta hanya Allah saja itu sebab betapa tingginya ilmu-ilmu al-Quran ni adalah bila kita menyalin kita dapat merungkaikan bentuk-bentuk huruf tu tanda-tanda tu ada asbab dia bukan di saja-saja letak Okey, boleh, boleh teruskan Amin eh. Respect... Okey. Anzartahum. Za Ro za pula zai Ro Ta Ha Okey, ni cara buat ha. Mim, ha ni cara buat mim. Kita berhenti melengkung macam ni. Lepas tu kita gunakan hujung pen untuk sambung. Ha ni hujung pen je. Ha dan kita tutup balik. Ha ni bentuk mim yang yang kita panggil mim ekor pendek. Ha. Okey. So baris dia uh, anzar tahum. Okey, ra ada tanda, tanda mati. Ta baris atas. Ha baris depan. Mim baris mati. Okey. Terus am lam. Alif. Okey, bila alif tu dia berfungsi maknanya ada hamzah di atas dia. Uh, dipanggil hamzah qata. Okey. Ha, uh, ni bentuk mim yang dipanggil mim mim ekor panjang ke bawah. Ha. Uh, Am um. Okey. Lam Mim lam baris atas min baris mati tunzirhum tunzirhum ta okey cara buat ta yang di depan macam ni eh yang cantik okey min kalau boleh fokus sikit ha, macam mana nak buat ta ta nun yang cantik ni okey bila kita buat kepala ta kita sambung ta dekat bawah ni kita naik sambil kita angkat belakang pen Ha, nampak? Dia akan jadi tajam macam ni. Ha, ni bentuk yang cantik. Okey. Lepas tu kita buat rumah nun pula. Ha, baru cantik dia punya bentuk dia. Ha, dia sebab setiap huruf, setiap apa tu, setiap huruf sambungan ni, dia ada dia punya bentuk dia. Dia punya structure huruf tu ha, Kalau kita dapat sempurnakan bentuk huruf tu lah Yang mencantikkan bentuk huruf Huruf-huruf uh, uh, Al-Quran yang kita tengah tulis ni Zal ro, Okay Terus Ha, ha Ni cara buat ha Turun ke bawah. Lepas tu tolak. <coughs> Sambung huruf mim. Uh, uh, uh. Lam tunzirhum tun baris depan nun tak ada baris zal baris bawah ra baris mati ha baris depan doma mim baris mati okey terus am lam tunzirhum la yu'minun okey ni lam alif Ha, banyak juga yang tanya saya macam mana bentuk lam alif. Ha, ni saya tunjuk kat sini. Tarik. Sebelum sampai bawah, kita pusing ke kiri. Ha, pusing ke kiri. Dan kita buat alif dia. Ni. Sampai dekat sini. Ha, kita tutup balik dengan ni. Ha, ni bentuk lam alif. La. La. Yuk Minun Wow Lepas tu Yuk, uh, Yuk Minun ni Wow ni dia ada Hamzah dekat atas ni Kenapa Yani wow? Kan mesti Muhammad nak tanya. Kenapa Yani Hamzah wow? Kenapa Yani Alif? Ah ha, dia sebab wow sebab sebelum dia ada uh, ya ya sebelum dia dibaca baris depan. Ha, uh, domah kan dia dengan wow. Ha, sebab tu dia letakkan uh, wow sebab uh, dia bunyi dia baris depan yuk minun. Kalau Yani baris atas, baris atas dia Alif lah. Ha, kan kalau Alif uh, kalau baris fathah alif baris bawah ya i baris depan u huruf huruf waw dia dekat dengan kata alasan dia ya itu. betul ha kalau rumi a e i o u lah macam itulah dia punya ni dia ha okey terus mim mim dan nun pusing okey dan huruf nun sebab apa huruf nun kita asingkan sebab huruf waw tak boleh bersambung Huruf waw hanya boleh disambung. Huruf-huruf ha. yang tak boleh bersambung, dal, ro, wow, ha. huruf dal, ra, waw, alif, itu semua huruf-huruf yang hanya boleh disambung saja, dia tak boleh bersambung. Okey, baris depan. Ya baris depan. Hamzah baris mati, Yuk Ini. Lepas tu mim baris bawah. Nun baris depan, Nun uh, wow waw tak ada baris dan nun yang terakhir baris baris atas. La yu'minun. Apa maksud la yu'minun? Ah ha, kita boleh tengok balik dalam al-Quran mereka yang tidak beriman. Ha, bayangkan bila kita tulis ni pun kita rasa macam ya Allah, uh, ya Allah Tuhanku Uh, kuatkanlah imanku uh, ha, sebab ayat-ayat yang berkaitan dengan orang yang orang yang tak beriman ni kadang-kadang kita takut kita nak kita nak baca dia. Ha. Ya yeah, bagus. Dikira macam kita muhasabah diri dengan kita menyalin. Ah ha, setengah orang orang setengah orang dia nak luah perasaan dia buat nota kan. Dia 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 buat nota. Biasanya orang perempuanlah kot mi. Ah ha, orang perempuanlah kot. Contoh saya apa? Saya pernah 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 tengoklah kalau setengah-setengah perempuan ni apa benda dia dia uh, nak luah hati dia suka tulis dekat buku kan uh, so bila kita tulis ayat Quran ni pun sama juga kita kita baca dia uh, saya suka bila kita baca dia kita baca terjemahan uh, so penonton-penonton sambil-sambil kita tulis ayat ni boleh tengok terjemahan dan kita cuba menghayati tulisan kita tu dengan terjemahan so saya suka juga bila kita siap macam ni Okay bila kita siap macam ni kan Amin ah, nampak kan ah, bila kita siap macam ni kita boleh letak terjemahan dekat bawah ha. Ah, ok nak nak ada masa ke boleh terus buat terjemahan ni pula? Boleh. Contohlah contoh. Contoh ha contoh. Ha, ni antara benda sebab kebetulan ayat 10 ni tak panjang kan? Ha, kita boleh. Terjemahan Rumi. Terjemahan Rumi. Oh. Ha. Okey. Ayat 10. Okey dan ha. Okey. dan okey, kurungan dengan sebab itu uh, kita sebab kita tengok dalam Quran kita beritahu uh, setiap ke, setiap permulaan uh, terjemahan tu dia dia ada mula dengan um, uh, huruf besar huruf kecil dia okey dengan sebab itu Okey sama sahaja kepada mereka Sama sahaja kepada mereka kepada kepada mereka Okey lepas tu koma engkau beri peringatan beri peringatan Okey, atau engkau tidak beri peringatan tidak tidak beri peringatan beri Peringatan Okey Kepadanya Okey, lepas tu ayat dia uh, Apa nama Apa nama Uh, la ya uh, am lam tuzittun minun uh, la yu'minun la yu'minun mereka mereka tetap tidak akan beriman mereka tetap tidak akan beriman Beriman. Sadaqallahul Azim. Okey, ha, ini contoh yang setiap ayat-ayat ni bila kita tulis kita boleh letak terjemahan dia dan kita ha, kita boleh letak dekat dinding ataupun kita kita ni lah kita kita manfaatkan dia ha, dan, ok insyaAllah uh, tu saja kita akan kita akan jumpa lagi di lain hari pada minggu akan datang kita akan sambung lagi pada ayat yang seterusnya iaitu surah iaitu ayat yang ke-11 Innamatun Ziru ilal akhir insyaAllah so mudah-mudahan uh, banyak manfaat terima kasih kepada yang menonton mohon maaf salah dan silap wa taufiq wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bye-bye